Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak tunjukkan satu tutorial menggunakan surface modeling dalam AutoCAD. Okay. First kali saya akan membuka satu file baru. Saya gunakan template dari Techno. Okay. Jadi first kali kita tengok bentuknya. Dia ada 1200, ini 200. Sini 200 tapi sini bentuk elips kan. Okey. Jadi saya nak buat satu elips dulu. Okey. Ada permukaan sini. Okey, saya nak anggap ni ke depan, ni tepi. Jadi saya tukar UCS kat sini. Saya gunakan V. Okey, saya nak buat satu elips. Elips, enter. Okey. Titik dia contoh saya buat 500,500 enter. Okay, saya ulang balik. Enter. Saya nak buat center. C, enter. 500,500 enter. Okay, saya onkan. Ke sini sebanyak 200 dan ke atas sebanyak 50. Okay, jadi saya tengok distance dia hujung sini sampai sini adalah 400. Okay, maknanya saya nak potong satu kompak ni. L, enter. Saya nak trim. TR, enter. Enter. Okay, sini sebagai base saya. Okay, jadi saya buka top. Okay, saya kembalikan US kepada asal. UCS, enter, enter. Okay, jadi sini adalah gambar saya. Okay, sekarang saya nak buat saya tukar ke sini. UCS, enter. UCS, V, enter. Okay, sini saya nak buat L, enter. Di sini saya tarik titik 100 sebab lebar dia adalah 200. Okay, saya dah buat satu ni. Jadi saya akan gunakan sweep. Saya pilih line ni, sweep, enter. Saya akan sweep guna path dia. Okay. Kalau kita menggunakan surface, dia akan jadi macam ni. Maknanya kalau ada petak-petak ni adalah surface, meshing dia. Itu abaikan. Okay. Jadi ini yang pertama. Kalau kita tengok dalam realistic contohnya, ataupun shaded with edge, dia akan nampak macam ni. Okay, ni tak apa. Okay, next saya akan tunjukkan kita akan buat line. Saya nak buat line ni, tapi saya tak terlupa lukis. Okay, katakan di sini ada 10 degree, sini pun 10 degree. Saya akan buat satu line. Okay, kita pergi ke tekan UCS, enter, enter. Kita tengok top balik, top view. Okay, dia macam ni. Jadi saya nak kita tukar pada sini ke sini kan. Okay, kita tukar pada 7 FM. Saya movekan ni ke bawah sebanyak 50, enter. Okay, saya buat L, enter. Sambung sini. Jadi saya nak rotate minus 10. RO, enter. Sini minus 10, enter. Okay. Di sini saya nak mirror. Sini ke tengah. Tengah sini tak lupa. Mirror 3D. Saya akan gunakan mirror 3D. Salah objek. Okay, saya nak mirror. Jadi saya pilih titik tengah ni, saya tarik ke atas ni. Enter.
Jadi saya buat macam tu. Jadi saya nak akan gunakan project geometry. Project geometry. Okay, kita pilih curve to be projected. Saya pilih dua ni. Enter. Okay, surface saya pilih yang ni. Seperti top. Surface saya pilih yang ni. Enter. Okay, dia dah project successfully. Dia akan project kat sini, project kat sini. Jadi saya boleh trim surf trim trim. Jadi saya boleh pilih yang ni. Surf trim. Okay, saya akan pilih benda yang kita nak trim. Enter. Lepas tu cutting curve ini dengan yang ni. Enter. Okay, lepas tu select area to trim. Saya akan potong ini. Saya akan potong ini. Dia akan jadi. Okay, dia dah jadi. Kalau kita tengok, dia akan jadi macam ni. Okay, next, apa yang saya nak buat? Saya nak buat macam kelawar ni. Jadi kelawar. Jadi dia punya projection adalah jarak ke sini R20, 50 daripada sini dan R20. Okay, cara dia mudah saja. Kita buka sini. Okay, saya jadikan UCS saya adalah sini adalah saya punya paksi X dan ke atas ni paksi Y. Okay, jadi saya akan buat satu C. Enter. 50,0 enter. Dia punya itu adalah R20. Jadi yang ni saya akan mirror 3D. Okay, sini. Okay, kali ni saya nak ubah taktik. Tadi saya menggunakan project. Kali ni saya nak extrude kan ni. Okay, saya tekan extrude. Okay, kali ni saya tukar mode surface. Saya pilih ni, saya pilih ni, saya pilih satu-satu dah. Tekan enter. Kali ni cuba tengok, dia extrude dalam keadaan dalam dia adalah kosong. Okay, satu lagi saya nak guna project. Jadi yang ni saya sini project geometry. Saya pilih ini. Enter. Saya pilih ini sebagai dash dia. Okay. Yang ni satu lagi saya pilih sini. Okay, dua cara yang berbeza saya gunakan. Satu saya menggunakan extrude surface, satu lagi sebagai itu. Okay, jadi saya boleh okay, saya nak trim surf trim. Saya pilih objek saya nak ke sini. Cutting edge dia, contoh saya pilih sini dulu. Saya tekan satu-satu. Ini tu trim. Ini. Satu lagi. Saya gunakan sama juga. Trim surf trim. Saya pilih yang ni sebagai region. Saya pilih ini sebagai cutting edge dia. Dan area to trim saya pergi ke point. Lepas tu saya terpaksa yang ni saya kena hide je. Select hide object. Okay, ini adalah data saya. Jadi segala line yang kita project ataupun yang tu kita hanya boleh hide je. Sebab dia ada entity data supaya dia tak hilang. Jadi saya right click, select hide object. Dia akan bentuk macam ni. Okay, next. Saya nak buat
Apa yang saya nak buat ialah satu projection lagi, okay. Iaitu kat sini 40, 50 dan 10 kan. Okay. Saya pergi ke UCS, enter. Saya buat top view. Okay, dia macam ni. Saya buat rectangle. Panjang dia adalah 50, 10, X dia adalah 50. Okay, untuk macam ni. Okay, saya movekan dia. Saya ambil tip ni, saya letak ke sini dulu. Lepas tu dia akan ke sini sebanyak 20. Okay, saya move lagi ke sini sebanyak 40. Okay. Sini saya akan gunakan project saja. Geometry. Target player saya rasa ni. Enter. Jadi saya dah buat satu projection kat sini. Jadi saya boleh trim surf trim, enter. Saya pilih yang region trim ni, saya pilih dia punya cutting edge adalah ini dan ini, enter, dan saya trim jadi dia akan bentuk ni. Jadi apabila dah jadi surface, ini adalah surface. Kalau kita tengok dalam surface, kita nak jadikan dia ada jisim, kita akan gunakan tunjukkan. Okay, saya bagikan contoh 3mm. Okay, dia akan membentuk satu entity macam ni. Okay, kalau saya try print, saya print guna saya gunakan hidden lah. Okay. Jadi saya boleh hide, isolatekan dulu supaya tak nampak. Isolate, hide object. Okay. Dia jadi macam ni. Jadi kalau saya print sini, saya nak print terus macam ni, file, print. Okay. Saya just print kat desktop saya. Dia akan jadi satu objek macam ni. Okay, ini adalah objek yang berjisim. Saya menggunakan surface untuk membuat ni. Okay, AutoCAD walaupun dia surface dia tidak sehebat CATIA ataupun Pro E, Solidworks semua, tapi jika kita mahir menggunakannya dengan kemahiran yang sama, insyaAllah kita boleh melukis pelbagai bentuk yang kompleks dengan menggunakan AutoCAD ni. Okay, sekian. Ini adalah surface trend daripada saya. Semoga sedikit perkongsian ini akan memberikan manfaat kepada anda. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe channel saya, Muhammad Zufar bin Zamsudin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.